kita jaga Sabah, kita bangkit. Ya, betul kan? Sangat betul. Betul. Satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah, tidak kira usia, agama serta bangsa. KJS Podcast memberi fokus kepada knowledge based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Betul. Kau sayang Sabah kan? Saya sayang. Samalah. I love Sabah. Betul. I love Sabah. Rusak kacau. Nice. Kenali kami di semua social media kami, di mana-mana juga yang ada. Semua kami semua ada di YouTube, di TikTok, di Instagram, dan di mana juga kami ada. Dan cuba cek kami punya episode-episode yang sebelum ini supaya kamu tahu apa perjalanan journey ini. Kita mau spread ni movement. Yes, jangan miss out. Semuanya best. Kita jaga Sabah. Sabah ini rumah kita, mari semua maju sangka. Bersama kita kita jaga Sabah, dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita jaga Sabah, kita bangkit, ayo bangkit. Ayo semua, tak kira Sabah, bersatu hati Sabah kita jaga. Ini rumah kita. Selamat kembali ke podcast yang paling viral di Sabah ini. Kita jaga Sabah. Di dalam siri ini kita ada cerita banyak kisah-kisah yang orang bilang bukan sahaja yang kehadapan, tapi juga yang terpinggir ataupun yang berada di luar daripada sekitar yang kita nampak di kacamata kita lah. Minorities lah. Betul. Dan juga pada episod-episod sebelum ini kamu boleh check it out, yang mana kami banyak cover cerita pasal MN63. Kita ada cerita pasal the economy of Sabah. Absolutely. Kita juga ada cerita Dr. Raim, apa kita cover itu? Cerita pasal kesenjangan lah, gitu kan? Kira itu perkataan yang sangkut di kepala Kesenjang nan merah. So it's a cool podcast. I have to agree, and you will know kalau kamu dapat cek kami punya episode yang sebelum inilah. Ya betul. Saya sendiri host, saya sendiri suka podcast ini. Jadi cerita pasal terpinggir ini bukan terpinggir sebenarnya. Ini fokus cerita pada hari ini adalah kisah ataupun episod kita kali ini adalah kisah yang mungkin ramai sudah orang tahu dan mungkin ramai sudah orang kenal. Betul. Cuma kita tidak tahu ni kita interview siapa sebenarnya hari ini. Sama ada dia ataupun dia. Oh, kita tengok sendirilah. Macam please lagu, welcome to the studio, ladies and gentlemen, Shahrizan aka Sakina. Hello, hai kamu. Okay. Sakina kah ataupun mana satu kami interview hari ini? Kau mau siapa? Boleh pilih ya? Boleh pilih. Macam menu. Oh, yang itu Sakina. Yo, wow, selalu tengok di TikTok dia kan. Wow, it's a blast actually dapat jumpa dengan influencer yang kira terkenal di Sabah ini. Alhamdulillah. Okay. Oh, anda ada Sakina, saya tidak tahu sebab yang kita kenali Sakina ni Sakina saja. Saya tidak tahu beragama Islam. Yes. Betul. Alhamdulillah. Asyhadu. Allah. Okay. Kita first question, first and foremost. Mungkin orang kenali di social media Sakina ni Sakina lah. Yes. Tapi kali ini kita cuba cerita Shahrizan pula. If you don't mind, kau okay kita mau cerita pasal tu. Okay, jangan Shahrizan. Keluarga aku pun aku boleh cerita sini. Oh, open habis lah. Yeah. Boleh gitu. Shahrizan atau Shahrizan? Shahrizan. Muhammad Shahrizan bin Tahir. Alright. Itulah tu di IC lah kan. Yes, betul. Produser suruh tanya nombor IC nak. Asal di mana? Asal Marik. Enggak apa. Jauh. Nah, sebab boleh bertukar-tukar kan. Saya mau cakap bahasa Marik sudah. 1 bulan 1 Marik lah. Sorry. Asal daripada Kampung Sembilan Lama. Baik. Tapi mama daripada Tambunan, bapak daripada Kota Marudu. Oh, seriously? You dah Wow, Kota Marudu. Yes. Tapi you guys research sini lah. Your parents also di sini atau macam mana? Di sini. Memang di sini. Saya dari lahir memang sini. Sebab mama sama bapa jumpa di sini. Setelah dua-dua bergelar duda sama janda. Baik. Dan akhirnya keluarlah saya. Ya. Menarik perjalanannya. Yes. Talking about tadi kau cakap duda and janda, so they separated lah. Yes. Are you still in good terms sama dorang dua-dua? Masih dalam keadaan? Bukan, maksud dia mama saya
ada kahwin sebelum berjumpa dengan bapak saya. Oh, I see. Orang dusun Ranau. Okay. Lepas tu dia berpisah, dia turun KK, kerja di KK. Baik. Bapak saya dengan orang Cina. Okay. Biological father kau yang daripada KM tu. bercinta dorang tapi tidak direstui. Dorang berpisah, jumpa dorang, mama saya dengan bapak saya berjumpa. I see. Itulah kau bilang duda dengan janda berjumpa. Yes, lahirlah I see. saya. Suka betul kau. Dia bilang tu. Balik-balik kau sebut. Saya hanya merepeat apa yang dikatakan lah. Baik. Bukan. Okay, so previously the marriage, kalau your parents diorang ada masing-masing kah? Ada anak masing-masing atau sebelum ni prior to sebelum kamu lah? Sebelah bapak tiada. Okay. Mama ada. Oh. Jadi saya ada abang tiri dalam tiga orang, 4 orang sebenarnya, satu meninggal. Okay. Tinggal 3 saja. Tiga lelaki lah. 2 lelaki 1 perempuan. Oh, okay. Oh, Alhamdulillah. I see. So now yang keluarga yang insya berjumpa ini, ada berapa adik-beradik kau? Yang saya 7. Saya anak pertama. Okay. Oh, so ya. ada. Wah. Kira kau sulung lah. Sulung dan tulang belakang. Wow, backbone. Wow. Let's talk about macam mana kau jadi famous begini ni. Macam mana kau go into buat content mula apa sebab kau boleh jump into this apa? Okay, sebenarnya panjang sebenarnya cerita. Baik. Tapi saya ceritakan yang Pendekkan. saya mampu lah ya. Boleh, Yang boleh. sependek-pendeknya lah. Okay, actually dari dulu masa tingkatan dari kecil lah, start kecil, bapak saya adalah seorang penyanyi. Oh, Jadi dia okay. selalu menyanyi kampung, Memang- yang selalu menang. Dan dia hampir jadi mungkin kalau dia ikut, dia jadi artis di sama-sama dengan Sunario. Oh, that time zaman Sinaran pasport kegemilangan. Okay. Dia mau ikut, Alright. tapi mama dia tidak suruh. I see. Okey, jadi saya ni terinspirasi daripada dia. Jadi dia bila dia suka minat menyanyi, saya mau jadi penyanyi actually. Okay. Bukan mau jadi influencer, mau jadi pelawak, enggak. Saya mau jadi penyanyi. Tapi bapak saya selalu bilang, suara kau enggak cantik. Hai. Suara kau enggak sedap, suara kau itu, suara kau ini. Jadi dan saya selalu dibandingkan dengan adik saya nomor 2. Dia pandai menyanyi. Dia pandai menyanyi. Oh. Dan dari situ saya sudah nekat untuk buktikan bahwa saya boleh. Saya boleh jadi seorang penyanyi. Saya boleh jadi seorang artis dan terkenal. Dan dari situlah sebenarnya titik permulaan saya usaha untuk jadi someone seperti sekarang. Umur kau kira-kira berapa masa tu? Yang kau rasa aku dekat ni, aku mau buktikan sama my parents ya. Okay. Actually saya punya nekat tu start darjah 4, darjah 5 begitu. Saya sudah macam ada, kalau kata kasarnya macam dendam lah begitu kan. Tapi sebenarnya itu bukan dendam, itu Ya. mau pembuktian motivasi Betul, sebenarnya. betul. Bilang aku boleh nih, aku tunggu aku kasih bukti. Plus lagi saya dulu tinggal di Semulan. Jadi bukan semua, tapi ada beberapa individu yang tak suka dengan kami sebab Dengan keluarga kamu? tak, Oh. di kampung. Oh, di kampung tu. Di kampung ni. Jadi ada yang suka cakap kami ni Gangster. bukan gangster. Apa? Dinding neraka. Ayo. Ya sebab I heard about this sentiment Yes. last time. This stigma. sebab Oh, okay. kami macam akulah. Aku mau bergaul dengan budak lelaki, bapak aku tidak suruh. Okay. Okay. Bergaul dengan budak perempuan, bapak aku tidak suruh. Takut budak perempuan rosak lah, Okay. apalah, itulah inilah. Adi. Dan satu-satunya cara untuk aku merasa nyaman dan kurang adalah bergaul dengan yang lembut-lembut. Oh, baik. Oh, okay. Jadi itu saja yang paham dan kurang potensi untuk buat jenayah. Baik. Okay. Sangat kurang potensi. Baik. Dan walaupun seperti itu, aku pernah juga kena tangkap. Serius? Tangkap polis. Oh. Ya, gara-gara ada budak-budak nakal lah yang pusher apa semua pergi tebuk kereta dekat Tang Dinasti. Kau kena Ngam-ngam dorang tengah buat Orang. checking sana, kami pusing-pusing catwalk, kena tangkap. Tiada kena tangkap. Ya, kena tangkap semua. tuduh saya lah begitu. Ya, dengan rambut-rambut palsu pendek, baju pengakap, kena tangkap. Okay. Kami tidak buat apa-apa, Tuan. Kami depan KFC je, Tuan. Kami masa tu di Wisma KFC dekat Sadong Jaya. Oh, Aku bilang okay. boleh cek kamera Oh. gini-gini. Oh. Ngam-ngam masa tu
hari pasca kah? Hari pasca masa tu jadi banyak kereta kan. Jadi situlah polis buat rondaan juga. Kejap. Tapi saya intrik baju pengakap. Kenapa bukan baju pengakap? Okey, baju okey, sebab kami ni kurang mampu. Kami kurang mampu. Jadi saya ni kami suka pungut baju-baju yang terus terang saya cakap kain pungut baju di sampah. Oh my god. Kain pungut baju di sampah kami cuci. Alright. Dan saya suka redo itu baju. Saya buat balik. Nampaklah baju tu macam ikut badan. Oh, I see. Dia punya style sudah alter berubah. lah. Yang dia punya tali di sini pergi bawah di bawah gitu. Jadi macam nampak macam smart juga gitu. Wow. Jadi pandai menjahit semualah. Yes. Oh, wow. Saya nanti itu. So during the time masa kau bergaul dengan diorang ni lah kan, your parents okay sebab kurang masalah gitu atau macam mana? Sebenarnya lagi teruk. Lagi teruk sebab bilang bapak saya jangan bergaul dengan ini sebab nanti kamu akan terjerumus dengan hubungan sonsang itu dan ini dan apa semua sebagainya lah. Sebab kan kami mau membesar, jadi jiwa memberontak tu ada dalam diri. Jadi tetap juga berkawan dengan itu sajalah. Then gara-gara bergaul dengan grup itu, kami pernah saya sendiri lah pernah kena pukul pakai bruti oleh bapak. Sebab terlampau syok bercerita. Kami balik jam 2 pagi waktu mau bersekolah, esok dia mau sekolah. Bercerita kan, bapak saya geram, memang kena. Tapi alhamdulillah itu yang buat saya jadi manusia dan saya tidak tukar apa-apa di badan saya. Syukurlah. So kau growing up macam begitu dan itu cara kau survive dan kita faham juga orang bilang kita bukan ekonomi kita ni bukan yang semua yang senang kan. Kita cerita pasal kau punya konten. Kau sebab saya tengok kau punya konten dulu. I remember I follow quite sometimes my wife pun ada follow. Selalu kita terhibur terutama masa PKP tu macam high up betul masa tu sebab kita tidak apa-apa kan masa PKP. Kita betul. Kita boleh consume kita consume. Yang TikTok tu lah live tu itu betul-betul sakit perut saya. Sangat. Which is very nice. Terhibur kan? Ya, terhibur sangat. Ya. Cakap pasal hiburan. Kau punya konten ni sangat orang bilang sabah rooted. Maksudnya kesabahan tu sangat kuat. Dan konten-konten kau ni memang kira sabahan lah. Adakah ini kau punya cara untuk kasih naik orang Sabah atau macam mana? Atau memang kau inilah saja-saja kah atau macam mana? Begini, saya dulu pandang kita di Sabah ni, apalagi influencer di Sabah ni, sangat dipandang rendah oleh segelintir masyarakat kan. Apalagi di luar Sabah. Begitu. Sebut jadi, siapa? Jangan. Apa ni kalau luar Sabah apalah? Itu kan. Tapi jadi saya selalu membuktikan kepada diri saya dan juga orang tua saya yang apa yang saya buat ini tidak sia-sia. Jadi setiap kali saya buat sesuatu, saya make sure saya ada buat something wow. Jadi dengan saya buat lawak, bergaul sama orang sebelah sana, orang Semenanjung, artis-artis di situ, itu yang buat saya rasa bangga dengan diri saya sendiri. Yang saya budak Sabah ni mampu. Walaupun bukan daripada audition besar. Begitu. Sebab mentaliti orang Sabah, kita kena jadi artis dulu baru boleh berkawan dengan dorang. Faham. Jadi saya tidak tahu lah dorang, tapi saya sendiri circle saya fikir begitu, kena jadi artis baru boleh bergaul dengan artis-artis ini. Kena make it dulu lah. Make it dulu. Tapi saya buktikan masa PKP itu, saya buktikan bahwa tiada yang mustahil. Sebenarnya duduk di rumah boleh. As long you have your power. Begitulah. Wow. Saya mau cerita pasal kau punya konten, cerita pasal konten Sabah kan. How on earth kau pilih nama Sakinah? Sakinah sebagai kau punya kira content name atau stage name lah. Apa inspirasi di sebalik nama tu lah? Kenapa Sakinah? Okay, so semua yang ada di dalam saya punya watak, dalam diri saya, semua apa yang saya observe dengan orang lain, persekitaran kau lah. Sebab
Sakina tu sebenarnya adalah nama cousin saya. Oh. Sakina Imran nama dia. Okay. Which Okay. is Kira famous dia sekarang pasal yeah, kau. which is cousin saya yang paling saya rapat di kampung I see. di Tambunan lah. Then kalau saya balik kampung, dorang lah yang menjadikan saya ini budak kampung. Okay. So, Dorang kau lah budak influence. bandar bah kalau gitu betul. Ya, sebab kalau budak bandar mau masuk sawah pun tak pandai, masuk hutan pun tak pandai. Okay. Tapi dorang dapat ajar saya boleh buat benda semua tu. Wow. Wah. Sampai pandai makan anak burung elang. Anak betul Anak burung elang. Ya. Sedap tak? Sedap juga lah. Kalau kena masak crunchy. Oh my god. Jadi Sakina ni adalah sepupu saya. Dia seorang perempuan yang karakter dia keras, Oh. tomboy. Oh, okay. Sangat keras. Yang cousin kau ni memang keras lah. Memang, Yes. Oh, okay. Kalau boleh, kalau diibaratkan dia tu konkret, aku ni jelly. Wow. Sangat Ya. sangat beza lah kan kalau begitu. Jadi kalau momen yang lucu kalau antara kami dua, kalau satu masa dia kena marah, jadi saya akan observe macam mana cara dia jawab mama dia, macam mana cara dia bercakap, macam mana dia cara-cara, tapi aku convertkan style Kepada, aku. style Gitu. Oh, okay. Jadi aku rasa dia macam dia adalah punca utama dan kunci aku lahirkan watak itu. Oh, si. Sebenarnya. Tapi benda ni sebenarnya sudah ada dalam sini. Jadi Sakina ni selalu jadi bahan cerita dengan saya punya cousin yang ada di KK. Okay. Setiap saya balik kampung, saya akan kongsi cerita dengan cousin saya Yang di apa KK. yang terjadi, apa yang si Sakina kena buat oleh mamak dia. Jadi saya akan cerita, cousin saya akan lucu. Okay. Jadi berjalannya masa, saya kasih saya ada jumpa satu kawan. Okay, masa tu dia pun famous, masa tu quite famous. Influencer ataupun artis? Dia kira macam influencer lah. Okay, sabahan lah. Okay. Jadi masa tu dia di Dubmesh kah, Vine kah, apakah? Begitulah di apps dulu sebelum PKP. 2000 I think Vine lah. Vine kali. 6-second video lah kan? Yes. Vine. Okay. Vine. Lepas tu saya memang kenal dengan dia. Sebelum Vine tu ada, saya memang rapat dengan dia kan, kami pernah join competition sama-sama, cakap dengan dia. Why not you buat macam ni? Saya bagilah idea. Tapi itu idea kena reject. Maksudnya kena reject, dia terima tapi reject. Faham tak dia macam yang boleh juga begitu. narsistik. Okay, boleh. Tapi Tidak buat. kau ingat kau lagi hebat kah? Kita dapat rasa lagi tu kan. Jadi tak apalah kalau begitu. Terus tu saya meluar lah. Sebelum saya jadi Sakina, saya adalah seorang dance artist. Okay. Dancer Esther Aplunius. Oh, okay. Masa tu dia baru keluar OIM. One in a million. One in a million. Lepas tu saya jadi dancer dia. Saya kasih tahu lah, bla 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 bla. Saya bilang saya bagi idea ini sama kawan ni. Why not kau je yang buat? Jadi saya buatlah. Saya buat masa tu masih lagi guna telefon. Pakai phone. Telefon yang besar tu macam Samsung. Samsung yang besar tu. Jadi saya kasih tahu lah, pinjam telefon cousin yang saya selalu kongsi cerita tu. Dialah yang selalu shoot, datang rumah. Masa tu aku sedih betul. Kalau aku ingat balik, aku sedih betul, sedih, lucu tapi happy juga. Sebab itu adalah permulaan sebelum kami kenal apps editor. Kami punya kaedah adalah rakam, pause, rakam. Wow, sangat manual kalau begitu. Dia auto edit. Masa itu juga kau edit kan? Yes. Masa tu gini, 1, 2, action. Baru okay. baru start script. Jadi disitulah mulanya Sakina tu. Jadi lahirnya Sakina, lahirlah karakter-karakter yang lain juga. Dan karakter Mama Sakina tu adalah karakter mama-mama yang aku kenal. Termasuk nenek aku, arwah nenek aku. Sebab di Sembulan kebanyakan mama yang ada di situ macam aku kira macam anti aku sudah bang. Iyalah. Jadi kalau dorang berteriak ke apakah, aku perhatikan je begini. Cara dorang macam mana. Jadi kau adapt. Aku adapt semua tu. Di kenduri ke apakah aku adapt. Aku observe semua, aku sedut. Okay.
I give you this. Gitu. Rendition sendirilah. Yes. Wow. Kita mau cerita lebih banyak pasal Sakinah ataupun Syarizan selepas ini, jangan ke mana-mana. Tapi untuk memenangi topi yang hebat saya pakai sekarang ini. Wow, apa tu? Apa ni? Hebat tau topi saya. Irreversible Hebat tau. Nanti second part saya kasih terbalik. Jangan- Bolehlah komen apa saja di mana-mana posting kita jaga Sabah, di TikTok, di Instagram, di mana-mana juga. Yes. Dan kita pilih, produser akan pilih siapa pemenang dia. Sebab kita baju yang sebelum ni pun sudah ada pemenang, tapi dia belum kontak balik sudah DM. Ya, itulah, dia Ini belum. pemain mungkin kita kasih keluar tu video lah supaya dorang, kita shout out dorang tu, kita tag dorang. Yes sir. Dan ke mana-mana kita akan kembali dengan Sakinah selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat kembali ke podcast paling viral di Sabah. Ya, sangat viral kita ini. Paling konsisten tiap minggu ada episod. Kita jaga Sabah. Kita Bangkit ya. Yes. Kenapa kita jaga Sabah ni? Itulah kita bawa orang-orang yang boleh jaga Sabah. Maksud dia sangat mendalam sebenarnya. Kalau kamu fahami kita jaga Sabah ni, kita seolah-olah tercengkam dengan sesuatu. Kita dicengkam oleh tangan luar. No, maksud saya begini. Bila kita cakap bila kita jaga Sabah, seolah-olah kita memberi jalan orang lain untuk menjadi benchmark bah. Macam orang luar tu kita benchmark, padahal kita sendiri boleh benchmarkkan antara kita siapa pun sebenarnya. Kita boleh jadi benchmark sebenarnya. Ya, antara kita sendiri. Tak perlu mau validation daripada luar. Betul. Begitulah empowerment yang kita perlu ada. Wow. Baik, kita masih lagi bersama dengan Syarizan. Syarizan tadi ada cerita pasal dia nyanyi. Kau boleh nyanyi kah? Boleh? Oh, saya tanya. Apa kau lagu? kau punya key yang mana? Yang G kah? Dari paling rendah sampai paling tinggi. Nggak lah. Ya, sebab dia adapt tu anti-anti dia kan. So kau sudah nyanyi, kau content creating dia buat, Ya, dia pelawak juga. pelawak dia buat. Saya dengar-dengar dia MUA juga. Oh ya, muah ya. Dia Ya. buat makeup juga. Wow. Betul. Dan juga dia tukang pukul di sembulan. Yes. Serius? Nggak lah. Sebelum kita mau cerita apa lagi yang kau buat ni, selain dinding neraka kena panggil sembulan tu, apa lagi dong panggil? Sebenarnya banyak selain dinding neraka, kami juga kena panggil musuh Nabi. Ya. Subhanallah. Ya. Sebenarnya dia sudah sebut tadi off cam. Saya Iya. pun Tapi ketawa. still funny lah. My goodness. Iya. Buat je lah. Aduh. Sampai begitu orang punya Sampai persepsi. begitu Eh. kena teriak satu kampung macam kayak kalau kami jalan di area Sadung yang parit besar tu, di sebelah akan teriak. Oh, musuh Tuhan, dinding neraka, Aduh, musuh Nabi. Gitu. Macam mana kamu adapt dengan tu? Kamu balas balik atau kamu okey? Kamu teriak sajalah? balik. Kamu belum tahu kami punya balasan gitu kan? Kalau kami teriak, kalau aku cakap sin, Banyak. Okey. Nah, kalau kau sebut kami kasih tut. Nama. Okey. Content creating dan sebagainya. Semua kau buat. Apa yang kau nak buat? Tiada. Baking kau okey, buat rumah saja. Cuba untuk jadi macam bapak saya atau saya tukang buat rumah. Okey. Saya cuba untuk buat tapi gagal ya. And tidak pernah lulus. Walaupun saya ikut kemahiran hidup sudah di sekolah, Oh, okey. tidak mahir juga dalam hidup ya. Okey. Dia mahir dalam hidup. Lepas tu sebelum jadi Sakinah, saya sebenarnya adalah seorang pelukis henna. Oh, henna. Ya. Oh, henna Jadi dua tangan. sebab dulu henna kena jual RM1, 20 Okey. sen, RM1.50. Okey. Okey. Jadi saya beli henna. Saya cakap menang saya minat melukis. Saya cuba dengan jiran-jiran saya Okey. dengan harga 20 sen Wow. untuk full tangan. Oh, okey. Ya, 20 Ini sen. umur kau berapa ni agak-agak masa tu? Ini masa umur saya 16 tahun. Dalam proses-proses mau jadi Sakinah tu. Oh, okey. Di situ saya sudah start. Sebenarnya saya start lebih awal lagi. Sebelum Ina itu saya masa di sekolah, saya selalu kasih offer diri saya untuk lukis muka depan buku kawan-kawan saya. Oh, dengan cover just book. Wow. Pakai pensel lah, pakai pen. Pakai pensel warna, pensel everything. Whatever. Oh, okey. Termasuk pen-pen dorang saya akan guna untuk Sampai kasih habis lah cantik. dah warna. Yes. Okey, sebab kawan-kawan saya kan kebanyakan anak orang kaya. Okey. Oh, ise. Jadi keperluan dorang lengkap. Okey. Saya tolong Kau guna. buat saja. And dia orang Dan suka? dorang bayar. Wow. Dorang suka. Wow, Okey. okey. Lepas tu habis dia dari situ saya lukis inai. Saya lukis inai. Lepas tu saya jadi
mural artist untuk sekolah-sekolah tadika, sekolah lah, rumah-rumah orang yang minta lukis-lukis. So saya buat di situ. Sampailah saya jadi penari. Habis saya jadi penari, PKP itu saya jadi tukang masak. Oi, semua kau. Ya. Wow. Habis round. Lepas tu semua lah kira alhamdulillah semua saya boleh buat. Saya rasa Boleh itu tahan. saya Sabahan, I can see Sabah ni very multi talented lah. Betul. Sabahan ni semuanya master of all things lah. Jack of all trade but Yes. master of all. Yes. Yes. Itu Yeah. yang saya Dan sebut jadi. kalau mungkin saya belajar lebih tinggi, mungkin saya boleh buat lebih banyak benda lagi. Tingkat gitu berapa lah. kau dulu belajar? 1, 2. Sampai tingkatan 5 saja, tapi Okay. separuh jalan. Itu pun ada cerita dia kenapa saya separuh jalan. Cuma orang tua saya tidak tahu kenapa, sebab apa. Dan orang tua saya tahu kau mesti sekolah dan kau mesti lulus. Tapi saya tidak dapat achieve tu semua. Okay. Inilah cara jadi sakinah. Saya buktikan yang saya boleh sarah dorang tanpa saya perlu lalui tekanan yang berat-berat masa di sekolah. Okay, baik, gitu. baik, baik. So, maksud saya soalan saya tadi tu tingkat 2 kah, tingkat 3 kau punya kelas dulu? Kelas saya tingkat 2. Tingkat 2. Kau mesti mau belajar tingkat 5 betul? Yes. Anyway, Sakina, tadi cerita pasal kau sampai tingkatan 5 dan sebagainya. Dan sekarang kau sarah your family. Kau ada 6 orang lagi di bawah kan? 7 orang kan ada beradik. Mungkin masih bersekolah lagi sekarang yang lain. Is it? Okay. Sekarang ni yang bersekolah tinggal 2 saja lagi. Wow. Okay. Alhamdulillah, dan adik-adik saya yang lain semua sudah ada yang sudah kahwin, ada yang sudah kerjaan. Alhamdulillah. Saya bilang yang penting kamu dapat berdiri sudah. Okay. Yang urusan adik-adik yang last ni biarlah di bawah tanggungan saya dan juga orang tua saya lah. Okay. Gitu. Kau pernah terfikir kau macam kau mau pergi mainstream, maksudnya kau mau pergi KL, kau ubah style kau ni supaya kau jadi artis di KL. Kau pernah terfikir begitu kah? Pernah. Okay. Okay, bukan tak pernah, tapi dia punya hasil bikin kecewa. Okay. Why? Which is tahun lalu saya dapat offer. Saya dapat offer untuk ke KL untuk join shooting. Okay. Lepas tu tidak indah seperti apa yang saya harapkan lah. Okay. Kononnya datang, lepas tu shooting. Datang, kau sampai je KL, kau kena sewa rumah. Saya sewa rumah, saya bayar 7,000. Kau kena kasih keluar produk. Dia bilang, okay, kasih keluar produk. Okay. Lepas tu tiada. Masa tu sudah syuting atau tiada syuting? Tiada belum? syuting. Ada Aduh. inilah, ada itulah. Saya masuk bulan 10, start syuting pertengahan bulan 1. Oh yo. Which is saya tidak dapat tahan sudah, saya tidak dapat survive sudah. Sebab masa tu saya punya bank tinggal RM12 saja lagi. Astaga. Ini recently kan ni? Kira baru ataupun? Iya, macam tahun lalu. Oh yo. Start of tahun lalu ya, lah. tahun I lalu. see, okay. Sebelum syuting sudah keluar begitu banyak duit. Yes. Saya keluar, lepas tu saya bayar rumah 7,000, lepas tu rumah tu dia bilang fully furnished. Okay. Tapi masa saya masuk mau dekat 1 bulan, mau dekat 2 bulan, baru mau kena hantar Barang-barang. peti sejuk, baru mau kena hantar aircon. Adik. Rumah tu bernyamuk lagi. Lepas tu Kat mana masa tu? kat Sentul. Automatic switch. Wow. Ya, masa tu kat Sentul. Sebab saya bilang begini, saya rasa macam saya kena aniaya lah. Saya bilang saya mau tinggal di Ampang, which is dekat dengan Q Haidar. Okay. Tapi management tu berkeras, bilang no, kau kena ke sini di Sentul supaya dekat dengan saya begini-gini. Padahal office dorang pun di Ada. Ampang. Oh, Ampang. Okay. Dekat-dekat sana lah. Tapi dong nak mau kasih tinggal aku di situ supaya aku ni dah dapat lari dengan siapa-siapa. Oh, begitu. Dengan dorang je. Gitu. Lepas tu aku decide untuk aku chat tuan rumah, aku bilang aku kena pergi, aku tak boleh sini. Aku mau belah lah. Aku mau belah. Terus dia bilang boleh, tapi deposit tak dapat kena ambil. Alamak. Bla bla bla. Tapi tuan rumah paham juga. Dia bagi juga aku bayar 3 bulan. Dia bagi juga 1 bulan. 1 bulan saja punya payment balik lah. Ada juga sikit lah. Then duit produk 4,000. Aku dapat 2,000 sejak punya harga produk. Then cek dapat tahu harga tu tidak sampai pun harga 2,000. Alamak. My goodness. Yes. Jadi di situ aku Kira betul-betul kau kena scam lah di sana kan? ya kena scam. Lepas Scam tu lah, betul kan? aku kena kasih tinggal lagi oleh aku punya manager. Oh. So dia bilang tiada job di situ.
Boleh sebut nama manager ke producer? Dah lah, biarlah. Jangan. Ya, lepas tu memang niat aku mau jadi mainstream, tapi mungkin rezeki Allah tu belum lagi tetapkan yang Okay. aku jadi mainstream lagi. Tapi out of di sana dan di sini, kau rasa macam di sini lagi kau making your name, kau making money more here, right? Exactly, betul. Kan? Sebab apa? Di sini satu kita sama kita ni sama senang untuk runding, orang Okay. senang percaya. Okay. Dan everything yang alhamdulillah kalau macam nama yang sudah ada ni, sudah bertapak di Sabah ni, apa pun yang kita cakap orang trust untuk beli. Okay. Jadi di sana kita kena start balik dari kosong. Biar ya. besar pun Ya. nama kau kena start balik Betul. dari kosong. Betul. Kalau di sana kan. Di sana. Dan kau nasib kau lah kalau kau meletup di situ itu alhamdulillah. Ya. Begitu. So kalau di sini kau kira household name sudah pak? Ya, Orang kenal kau semua. Di sana banyak juga kawan. Saya rasa kau circle of friend yang pergi sana cuba nasib, but then Tidak jadi-jadi Ya, kan? tidak menjadi. Sedangkan di Sabah ni rich of orang bilang connection. Kalau kita bersatu hati semuanya di sini ni sama-sama faham dari segi kerja. Kau dah dapat ni, kau ambil lah begitu bagi kerja. Saya rasa di sini kau akan, kita semua akan jadi maju lah. Betul. Tapi saya ada satu soalan. Kau pernah terfikir mau stop kah? Kalau begitu banyak yang kau susah lah semua. Pernah terfikir mau stop? Have you Every ever? day. Every day. Yang kau Every buat day. sekarang ni kau rasa kau mau stop? Every day saya fikir untuk stop and let go everything. Lari daripada dunia luar, mau kerja macam orang normal. Setiap hari. Tapi saya selalu fikir begini. Ndakan berapa belas tahun ni aku sudah bina, aku mau kasih runtuh macam tu saja. Okay. Dan Saya masih juga. ada yang aku perlu tolong. Oh. Selagi aku punya kesihatan mengizinkan, and aku kena tetap terus pergi. Mau stop tu semua orang ada. Okay. Tinggal kau decide je untuk ambil ataupun tidak untuk stop. Okay. Jadi aku selalu fikir kalau aku stop, orang tua aku macam mana? Adik-adik aku yang mesti sekolah ni macam mana? Apa untuk dorang makan? Jadi saya selalu fikir apapun yang terjadi, life must go on. Okay. Kita kena jalan, kena gas. Gas. Gas guys. Itu kita mau dengar tu gas tu. Ya, semangat orang Sabah. Yes, betul. So kira kau berat kau punya tanggungjawab di dalam keluarga. Kita pergi serius matter sedikit lah. Apa kau punya cabaran sebagai Sakinah yang kau rasa yang dengan apa yang kau buat sekarang ni? Kau rasa apa cabaran kau yang paling payah yang kau lalui? Okay, cabaran paling payah sebenarnya adalah comparison. Orang bila orang kasih Banding-banding. compare kau dengan ni dengan ini lebih baik ni, lebih murah, lebih bagus, lebih ini lebih itu macam ni. Jadi maksud dia dari segi sebab kau buat semua kan saya dah tahu. Yang muak kah ataupun yang hosting kah atau content creating kah? Kalau saya buat apa saja Okay. untuk saya bernafas. Okay. Jadi selagi benda tu adalah pintu rezeki dan peluang, saya akan go. Okay. Sebab kalau kita hanya fokus satu benda di Sabah ni lagi, memang kita tidak akan pergi jauh. Begitu. Jadi apa saja peluang saya akan cuba. Sampailah saya jumpa peluang yang betul-betul untuk saya fokus itu sahaja. Okay. Begitu. So kau punya cabaran adalah orang yang suka compare. Compare pas tu saya mental lah sebenarnya. Sebab kita bekerja semua gunakan akal, gunakan otak kan. Okay, Jadi betul. apalagi bila orang tahu yang you are the best, kau bagus dalam melawak ni. Jadi saya sendiri akan fikir sentiasa, apalagi benda yang terbaik aku mau kasih dengan orang ni. Apalagi ya. Sampai kadang-kadang loss, menangis, kecewa, sedih dengan diri sendiri. Ada aku rasa macam aku lemah, aku apa semua. Itu adalah salah satu cabaran lah, mental lah sebenarnya. Dia lebih kepada mental. Apalagi kau dalam mainstream, kau sendiri, and kau buat everything. So kalau saya buat skrip, saya buat editing, saya buat kamera, saya buat Semua kau buat backdrop, konten saya buat semua kau wardrobe, buat. saya buat Sendiri ya, semua? makeup, saya buat, ya semua. Oh. Jadi kalau saya berlakon, watak semua tu saya akan fikir sendiri.
Okey. Dari jalan cerita sampai posisi kamera apa semua, saya akan pikir sendiri. Okey. Nah, begitu. Jadi macam ndak dapat untuk rehat. Okay. Kau talking about tadi kau bilang mental health tu. Ya. Apa yang kau rasa kau mental health kau ni sudah macam to the point yang kau rasa macam Breaking point you know, kah? Ya. you know. Okey. Kenapa saya bilang mental health? Kalau macam orang yang sentiasa guna fikiran ni untuk apa, apalagi yang melibatkan skrip yang bercakap. Setiap kali saya berada di tempat yang senyap, otak saya akan bising. Oh. Bising. Kau terdengar begitulah dengan Banyak. fasa. Oi. Terlalu banyak suara. Hmm. Jadi sampaikan kalau orang biasa normal, dia boleh tidur di tempat yang sunyi. Kalau aku enggak, aku boleh tidur di tempat yang bising, sebising-bisingnya. Aku akan rasa sunyi. Oh. Tempat yang bising. Sebab mau tutup tu yang bunyi bising-bising di Gitu kah? Ya. Wow. Oh my god. Ya, Mental. itu jadi itulah yang terjadi sama aku. Kadang-kadang kalau buat decision, tapi aku syukur benda tu ada. Kenapa? Ada hikmah dia juga. Sebab kadang-kadang kalau aku mau pergi sesuatu tempat pergi manakah, benda tu akan bising di kepala aku. Oh. Akan buat decision. Dia akan bercakap dengan kamu. Kalau kau pergi macam mana? Dia ada sana, kau percaya dia cakap aku. Begitu. So kau punya level actually sampai situ sudah. Iya, macam ni. Okey. Okey, aku nak pergi. Okey. Tak jadi pergi. Tup ada benda kejadian tempat yang aku tak sepatutnya pergi. Betul-betul ada. Yes. My Dan God. baru-baru ni sepatutnya aku pergi Singapura untuk 30 hari bulan ni. Jadi dia bilang janganlah pergi. Satu, kau punya financial Okey. bukan dalam keadaan stabil. Okey. Bla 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 bla. Macam mana kau gini? Kau mau tidur apa? Tup baru masuk tadi. Sepatutnya 5 hari di atas kapal besar. Kena update di grup 2 hari sahaja. Apa aku mau buat? Di mana aku mau tidur kalau aku ikut juga pergi sana? Oh begitu. Di Singapura. Itulah aku bilang ada hikmah juga. Yes. Sebalik ada tu Yeah. bunyi-bunyi. Bunyi-bunyi itu. Dan benda tu aku tak tahu lah ini satu kelebihan kah ataupun apakah. Okay, kalau aku mau pergi sesuatu tempat, kalau aku bilang mau contoh lah hari mau hujan mendung, dan benda ni banyak kali terjadi. Okey. Aku bilang, aku selalu cakap sini kan, guys, tolong mau hujan, macam mana ni? Tak hujan ni, tak jadi, betul tak hujan? Oh yo. Oh, apa kau sebut tadi? Jadi macam mana ni guys? Ya, macam aku bercerita sama orang ramai, Macam kau semua. ya macam aku bercakap sama yang tukang bercakap sama Tuhan. Oi. Begitu, tidaklah sampai begitu, cuma ya. ibarat dia Ibarat dia begitu. begitu. Faham. Dan alhamdulillah semua terjadi. Macam dia, kalau aku mau show, hari mendung sudah mau hujan, kalau aku bercakap berhenti hujan. Uish. Wow. And kawan-kawan aku lah, Loy, Susi, and kawan-kawan yang lain selalu berdepan dengan kejadian ini. Wah. Lepas tu sekarang kalau kau mau order untuk mau hujan boleh cari Sakina, cari Syarizan. Sebab kalau macam ada show big event outdoor. So I remember last time saya kerja dengan dengan DBKK lah, last time saya kerja kan. Last time masih ada tu. Sekarang dah tahu susah mau cari sudah yang Apa tu? No, they call bom hujan. Bom hujan? Seriously. Nah, Jadi ya, memang dia bayar ada. mahal Oh, ya? lagi tu. It was Bro. expensive. May I ask how much? I think around 7K begitu. Tapi dia orang panggil tu nenek. Tapi itu dorang tahu- itu ritual. Ya, tapi itu Oh. ritual. Which is arwah nenek aku macam tu. Arwah nenek aku, Oh, dia arwah boleh buat atu juga aku. last time. Ya, dorang kalau hala hujan tu pakai kulit bawang dorang bakar. Ya, kulit bawang. Dan ada Garam bacaan-bacaan. gitu kan? Ya. Ada bacaan-bacaan. Selalunya dorang guna untuk hari kahwin saja. Oh, Majlis supaya kahwin. tak basah lah. Supaya tak basah dan becak. I see. Menurun gitu. kali sama kau kan. Dah tahu lah, tapi saya tidaklah bakar-bakar. Oh, iyalah. Cuma alhamdulillah kalau macam ada benda penting, selalu benda tu jadi. Selalu jadi. Okey. Saya ada pikiran yang lain lagi pasal ni. Recently saya ada terbaca juga. Apa ni? Tanda-tanda orang yang genius. Antara tanda-tanda dia lah, dia selalu bercakap dengan diri sendiri. Ya ke? Itu tanda-tanda orang genius. Betul, saya selalu bercakap diri saya sendiri. Iyalah kalau kau. Saya selalu cakap dari diri saya sendiri. Nah kan saya cakap lagi. Guys, kita akan berehat sekejap. Sebab mana kita akan ceritakan lebih dalam dengan Syarizan. Best cerita dengan Syarizan ni. Selalu Sangat kamu Sakina saja kan. Tadi pasal Syarizan, macam mana dia boleh tahan macam mau hujan. But kita akan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat
Selamat kembali ke podcast yang paling digemari ramai di Sabah dan juga seantero. Yes, uncle-uncle, auntie-auntie, adik-adik semua suka podcast ini. Kau tidak dengar kau rugi. Paksa kira. Paksaan lah. Untuk maklumat anda semua, podcast ini sangat baru di Sabah. Walaupun kami sudah masuk ke 6 tahun, tapi dia sangat baru. Masih ramai tidak consume podcast sebab diorang suka consume benda-benda lain lah. Yalah. Jadi dia belum jadi tradisi untuk buat orang-orang bilang multitasking. Kira minoritis jugalah Ya, masih kan. betul. Kita pun minoritis juga lah. Ya, betul. Betul. Tapi kita minoritis yang special. Betul, spesial. Sebab Jadi, kita jaga Sabah kan. Yes, dan kita bangkit. Kamu perlu jaga Sabah. Yes, Ya, dan itulah tuh yang macam kita ini, kita kira influencer jualan kan. Macam biasa juga kita dapat diam-diam kan. Ya, okey. Tapi kita mau tanya Syarizan loh. Okey, alright. Apa DM yang Syarizan jangan dapat DM. Hah? Sakinah Oh, versus Sakinah. Ondo yang selalu dapat banyak di. Iya. Apa DM yang paling random yang kau cannot brand Dia tak yang boleh kau pernah sebut. dapat? Dia tak boleh sebut sini kau dah. Yang safe lah, yang safe untuk disebut lah. Tahu lah. Kira play safe Okey. lah. Ya, selain dihantar-hantar, okey. Ada juga yang minta bantuan. Oh, is it? Ada yang mohon bantuan, ada juga yang rasa macam saya ni adalah Kementerian Kebajikan dan Keuangan Negara, ya. Ya, sebab hari ini dia minta RM30, besok RM50, Makin tambah. makin tambah. Kau pernah bagi ke? Pernah juga Saya bagi pernah ke? kasih. Okey. Sebab saya punya cara, saya memang kasih, Okey. tapi saya takut itu jadi satu budaya dorang, okey. Jadi habis saya bagi, okey, contohlah dorang minta RM50, okey. Saya kasih, lepas tu saya blok. Oh, Oh begitu. Kalau time tu saya ada, memang saya betul-betul ada, saya akan kasih. Lepas tu saya blok. Dan diorang akan buat account lain dengan ayat yang sama, dengan alasan yang sama. scammer. Saya punya adik tiada buku sekolah. Begitulah. Yes. Oh my Dan diorang God. akan kutip gambar-gambar daripada page-page lain atau Facebook yang di mana-mana lah media yang budak melecur apa semua, diorang akan yes. hantar. Sampai begitu Tolong sekali? anak saya begini-begini. Kau bagi begitu. juga lah lepas kau blok. Bila saya nampak itu alasan sama, saya tidak akan kasih. I see. I see. Jadi Apa alasan kita menggunakan nanti? Kita pakai fake account. Minta RM50 sama Sakinah. Saya tidak ada duit isi minyak balik KM. Okay, ini ciri kalau sama si Kenny ni. Silakan. dan ada pernah what else? satu lagi yang saya pernah kena DM oleh seseorang bapa. Okay, dia duduk di Labuan. Dia kasih tahu orang kena halau daripada rumah sewa. Ini betul-betul lah. Ya, orang duduk di Ujana dekat Labuan. Okey, Ujana. Dia bilang saya kena halau, dia bla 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 bla, kerja ini okey begini. Then di situ macam itulah antara yang saya rasa betul-betul sedih lah. Masa tu saya ada dalam 150 saya kasih and dapatlah kasih makan anak. Dia bilang tolong saya sanggup bagi IC saya sanggup bagi telefon saya. Memang legit lah. Dia bilang susah. saya tidak juga percaya yang dong susah, tapi ingat saya ada di sini, sama sini, jadi dia bilang tak apalah kasih je. Dia Gitu kasih ya. tahu. I Kasih je. see. Jadi dong, betul kan ni? Dia decision bagus ni, betul ni kau buat ni. Oh. Lepas saya bagi 150 dengan orang dia dengan tu, dia bilang saya janji kalau saya masuk kerja saya akan bayar. Dia bilang tak payah. Saya bilang Allah bayar. Okey. Saya dapat job alhamdulillah 10,000. Wow. Masa itu saya kasih itu saya dapat. Yeah. Tapi sama jugalah cerita dia. Habis saya kasih, saya akan blok. Saya tidak mau tu budaya jadi manja kan. Jadi yang penting saya sudah selesaikan tugas saya dan saya sudah cakap sudah bantu seikhlasnya. Sebab nanti saya tahu, saya kenal diri saya macam mana. Saya tahu yang kedua nanti dong datang, dong akan buat alasan lain dan saya akan rasa meluat. Itu bukan tambah pahala tapi tambah dosa untuk aku. Okay. Kan betul juga. tak? Betul juga. Jadi macam itulah. Content creating di Sabah ataupun kawan-kawan lah di kalangan-kalangan ni, apa masalah kita di Sabah ni? Kadang-kadang ada yang sendiri-sendiri, bahkan kau nampak juga satu tak support satu pijak satu kawan support ini mula-mula berkawan, lepas tu tidak berkawan. And also macam masalah apa yang kita tiada sebenarnya di Sabah ni, apa yang di kalangan kau lah kan, kawan-kawan yang influencer ke ataupun content creator ni, apa yang tiada di Sabah ni untuk sebut orang?
apa yang saya perasan di Sabah ni, dia ada 2 jenis content creator. Okay. Satu Okay. yang segan Okay. untuk collab, rasa diri dong rendah. Satu lagi dong rasa diri dong tinggi. Tinggi. Nah, Wow. itu saja, 2 saja. Okey. Atas dan paling bawah. Yes. Okey. Apa yang tiada di dalam Sabah ni adalah pemersatu community. Okey. Tidak ada Union lah. Okey, tidak ada union lah maksudnya. Kalau di KL, Okey. okey. Founder ini buat launching ini, dia akan panggil all the influencer, dan all influencer Akan datang. ditukar jadi akan jadi connection. Okey. Dia jadi kawan yang saling bantu. Network. Jadi Network, ya. Tapi di Sabah tiada. Oh. Apalagi kalau ada event-event kerajaan kah, event-event apalah. Influencer yang boleh tolong ini, yang boleh ketengahkan ini, bukanlah kerajaan saja, event apalah. Tidak ada. Influencer ni tidak ada. Di Sabah ni especially jarang ada ruang. Kalaupun ada ruang untuk influencer yang tengah hangat masa itu. Itu dia Jadi yang dapat job. dia saja. Yang kecil-kecil itu tiada. Tak ada kerja. Jadi kesian. Tak ada job. So itulah yang tidak ada yang pemersatu ni lah kesatuannya. perpaduan tidak ada. Bilang orang Sabah support lokal gini. Kau percaya cakap aku, kau jadi influencer, kau tahu sudah cerita dia macam mana. Tapi bukan semua. Ada juga, saya berkawan juga dengan siapa-siapa. Tapi kalau sudah berkaitan dengan kerja apa semua, Job. mesti akan sendiri-sendiri. Tapi saya still respect dan tabik sama kawan-kawan yang saya ada sekarang. Okay. Yang sentiasa kongsi apa yang dorang ada. Kalau job tu boleh kasih, kasih. Begitulah. Dan orang bilang, kalau boleh, di Sabah ni kan kita punya circle kecil je. Kecil, sangat kecil. Walaupun di mata orang Sabah ni sangat besar, tapi at the end semua akan berjumpa di KK ni. Iya, betul. Ya, pusing rotation, pusing-pusing Ya, kita begini juga je. circle. Kita di sini jadi itulah orang bilang kita perlu ada benda itulah, perpaduan ada event-event organizer yang suka kasih bersatu Satu ni. padukan. Ya, sebab tidak rugi pun sebenarnya. Selain event organizer pun dapat nama, dapat apa tu? Network. Kami pun macam tu. Dapat network juga. Yes, begitu. Tak semestinya semua yang dijemput tu harus berbayar. Tidak. Ya, betul. Ada juga invitation yang jumpa untuk kita kongsi ilmu, Sharing. begitu sharing. Kalau everything yang kena buat di Sabah ni Membayar. untuk duit sahaja, bila bangsa kita mau maju? Betul. Tidak ada. Jadi tolong, macam di KL ada kursus MC khas untuk Yang baru-baru ni. mau jadi MC. Di Sabah bukan tak ada. Cuma Kurang. ya, Mahal. lebih banyak yang berbayar ribu-ribu mahal. berbanding yang kita boleh join untuk asas sahaja dahulu. faham. Nanti ada budget baru ikut yang advance. Begitu. Sekarang ni yang basic pun kita kurang. Apalagi yang advance. Jadi macam mana? Tidak kan setiap kali ada event di Sabah ni perlu kena invite MC daripada luar. Betul tak? Betul. Rugi pula tu kan kalau begitu. Yes, dan bukan semua event organizer tu ada budget yang tinggi, betul? Betul. At least walaupun MC baru kah ataupun inilah influencer baru, at least orang masih ada ilmu and etika ketika bercakap Bekerja sama lah. orang, bekerja, ada di tempat orang. Ini ada influencer yang ada followers, ada nama, tapi tidak ada itu manners, tidak ada Tiada knowledge. macam mana mau berdepan dengan orang, tiada ilmu itu. The PR Macam mana tiada. tidak di provide. Dorang mau cari pun dorang tak tahu di mana. Ya. Aku cari betul kat tempatnya. Itulah yang kita tiada di Kesatuan sini. tiada. Yes. Kalau dari segi facility, Itu antara salah satu yang tidak ada. Jadi kalau saya masa start saya jadi Sakinah, saya pernah kena sound oleh bukan orang museum, tapi makcik-makcik yang kerja di museum. Okey. Okey. Apa dia bilang? Dorang pun menyewa di situ. Jangan berlakon di sini. Okey. Kalau kamu ingat itu cerita yang di rumah-rumah Ikan aku kaloi. buat. Ya, aku buat dia. apalah nasib saya ni yang pakai baju oren. Ya. Okey. Situ saya kena kasih teriak tahu tu masa tu. Sampai sekarang saya tak akan lupa muka makcik tu. Yes. Jadi
at least kalau contoh lah mau shooting di mana-mana, satu tempat ni meminta shooting everything. Contoh ada tempat yang melibatkan drone, and influencer ni macam kami ni bukan dapat job tu hari-hari, betul tak? Betul. Jadi kalaupun guna drone tu mungkin sekali 2 kali. Itu yang kami tidak ada lesen. Lesen untuk terbangkan drone. Yes, satu lesen. Kedua, tempat untuk shooting. Facilities. Ini khas untuk all the influencer yang mau buat kerja di sini atau kau boleh buat guna everything gunalah. Yang penting bla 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 bla. Apa cara untuk kita bekerja sama supaya boleh guna ni pun saya rasa influencer pun boleh bagi kepada owner sendirilah, macam owner kah ataupun kerajaan kah, orang boleh bagi balik sebenarnya. Kita tiada hub. Yes. Kita tiada hub yang untuk kita di mana-mana jumpa di sini, di mana mau syuting di sini. So kita summarize sikit-sikit, maksudnya Sabah ni belum ada satu hub yang selain daripada kesatuan menghimpunkan semua ni influencer ataupun content creator ni, anak-anak seni ni lah, anak-anak seni ni, tapi kita juga tiada tempat yang tempat kita berkumpul, tempat kita mau guna dewan kah whatever. Betul? Studio untuk berkarya. Kita masih backward lah dari segi itu kan. Kalau bilang pasal tempat kan memang perlu, tapi apa yang paling penting adalah satu, bila konten, nama dia pun content creator kan, jadi perlu buat video di mana pun tempat di Sabah ni. Sebenarnya tidak rugi sebab untuk promote di Sabah juga balik. Betul. Tapi ada sesetengah tempat yang memerlukan lesen. Shooting license lah. Perlu lesen. Perlu lesen itu, perlu lesen ini, perlu gini. Jadi macam walaupun kadang-kadang tidak semua tempat, tapi ada setengah tempat yang walaupun pakai telefon, dorang perlu lesen. Jadi itu yang content creator lah kan kita membuat kerja. Tak bebas lah. Lepas tu sekali up dorang punya nama, terus dorang claim tempat kami lah itu kena shoot tu. Yes. Sudah 1 million views. Tempat kami lah ini. Terus naik, sama-sama naik kan. Itulah tu. Masalah kembali pada duit juga Pak. Bayar lesen lah, duit lah masuk poket kami. Tapi sebenarnya dorang tak fikir kalau as a content creator ikut betul, mau buat tempat dorang pun dorang kena bayar gitu. Sebab kita bagi also make money. Kita bagi kita bagi sudah iklan untuk tempat dorang. Tapi sebenarnya di Sabah ni lah macam ada tempat yang bagi win-win situation, ada yang tidak. Ada yang tidak endahkan pun. Hanya Tidak kerana peduli, dorang ada tempat luar punya sos lah untuk dorang dapat. Jadi macam yang kecewa lah sebagai penduduk tempatan, tapi untuk buat kerja ataupun anything ini kira komunikasi luar kepada lah kan kita punya kita pergi sana. If you got a chance 5 minutes jumpa CM. Kita punya CM lah, current CM kita, Datuk Seri Haji Jinor. Apa kau akan minta sama dia ataupun apa yang kau akan cakap sama dia? Kalau aku jumpa kita punya menteri, Ni amun aku setemu tak iya. Bana. No tu. Ingin bana aku maku. Gini. Dah, okey. Aijo. No tu. Okey. Mau betul aku cakap aku mau perlu sesuatu yang macam apa yang tidak ada di Sabah ni. Contoh macam tu lesen. Saya perlu bukan lesen lah, kebebasan lah untuk buat apa-apa saja, tapi kita masih ikut batas dan masih ikut peraturan. Yalah, keluarkan rules and regulation lah, kita follow kan. Betul, kita follow. Lepas tu satu lagi barang untuk shooting. Equipment and kursus untuk anak-anak muda. Macam saya sendiri, saya sangat lemah dalam akademik. Sebab tidak semua budak dilahirkan dengan otak yang brilliant. Betul? Ada budak-budak ataupun ada remaja ataupun ada orang yang dilahirkan dengan otak yang brilian, tapi peluang itu tidak ada kerana tidak ada ruang untuk dorang pergi. Tapi saya rasa kau brilian bah. Alhamdulillah. Cuma brilian saja tidak cukup untuk beli berlian. Untuk beli berlian, untuk beli beras tiada. Jadi kalau kerajaan negeri dapat sediakan kursus-kursus yang boleh bagi education dengan anak-anak muda, bagi anything yang anak muda perlu, saya rasa Sabah akan jadi lebih better dan
lebih bagus sebab buat sekarang ini pun penyanyi-penyanyi, pelawak-pelawak Sabah semua tu sudah meningkat naik. Atlet kita Ya. macam-macam kan. Ya. Jadi Ya, betul. why not kita kembangkan lagi dari start ni. Kan umur sudah lanjut baru Baru kita masuk kursus start. apa semua. Tit, Jadi 5 minit sudah. Dan so kau akan cakap begini kepada CM. Ini aku akan minta dengan CM. Saya perlukan itulah banyak Actually bukan untuk kau sih. Kau cakap tu kau minta tu untuk semua. Bukan untuk saya semata-mata sebab saya masih ada adik, saya masih ada kawan-kawan yang minat dalam ini Industri ini. industri Yang ini berbakat. yang berbakat. Sebab kalau kita tahu Sabah orang sudah chop, Semenanjung sudah chop, kilang penyanyi. Betul. Ya, Betul. Ya. Tapi dia tidak tahu Sabah ni banyak pelakon-pelakon hebat. Banyak content creator hebat. Banyak orang bilang anak-anak yang pintar. Banyak, sangat banyak. Jadi inilah cara dia untuk kita kasih luas lagi itu apa tuh? Bakat yang ada di Sabah ni. Gitu. Dengan adanya kursus-kursus. Boleh producer sampaikan ke tu? Kita boleh sampaikan. Ya. Kita tag dia lah. Terus Kalau direct, wow. Okay. Jadi kalau kalau sebut pasal banyak kita punya influencer bakat-bakat yang ada di sini ni kan, dari yang tua pula, dari yang sudah ada dan yang baru sudah mau. legend. Yalah. Yang baru mau meningkat dan yang adalah yang sekarang. Yang adalah. Okay. Kalau dibagi peluang untuk collab lah, siapa yang kamu mau collab? Okay. Jangan kami lah, sebab kita sudah collab ni sekarang. Ongoing collab. Okay. So kalau saya diberi peluang untuk collab dengan siapa, pastinya saya tidak dapat sebut siapa spesifik. Okay. Oh. Sebab as long dia berilmu dan saya dapat belajar sesuatu dan dia dapat menerima sesuatu daripada saya willing to collab. Kau tengok. Dan bukan kau rasa macam is brilliant kan? Dia brilliant weh. Sebab kau tahu kenapa? Dia dah sebut nama. Nanti yang lain terasa. Ya. Kau tengok pandai kan? Kau Tidak brilliant tengok. lah. Kau tengok cara. Ya. Ini Kalau dia sebut dia skill. bilang, oh begitu pula si Sakinah tu dia sebut. Dia dah sebut saya. I knew it. Keluar episode ini, next keluar TikTok dia. Bukan apa sebab saya tahu kalau nama saya tidak kenal, saya sendiri kalau tengok orang nama tidak sebut nama saya kenal dia tidak sebut nama saya, Alamak. saya pun akan terasa. Mati kau. Jadi lebih baik begitu. Kalau ada peluang yang boleh mengembangkan saya punya bakat dan mengembangkan saya punya nama, Why not? itulah yang saya akan Why join. not? Wow. Itulah yang saya akan. Hah? Dalam diam. Kira your door is open for everyone lah. I'm open with everyone. Apa yang kau mau tahu di luar Sabah ni? Apa yang kau mau promote Sabah ni? Orang okey lah di Semenanjung, Sarawak. Apa yang kau mau diorang kita dikenali oleh apa? Okay. Yang unik dari Sabah kepada diorang. Gitu kah? Kalau saya ada peluang itu, apa yang saya mau kasih? Apa yang kau mau kasih faham diorang pasal Sabah ni? Okay, satu budaya kita. Baik. Okay, which is memang orang tahu budaya Sabah macam mana, tapi orang Semenanjung belum tahu details tentang budaya Sabah. Okay, macam mana cara berniaga di sini, macam mana cara communication di sini, macam mana cara berkawan di sini, and adat, pantang larang apa, begitu. Jadi supaya kalau kita masuk tempat orang beradab, apa yang kita harapkan? Orang pun masuk tempat kita dengan beradab. adab. Jadi Betul. itulah yang saya harapkan dan saya boleh sampaikan kepada orang luar. Dahulukanlah adab. Seolah-olah ada yang tidak adab ni kan? Dan mustahil sebab orang kita sendiri pun ada yang masuk tempat orang dengan tidak hanya membawa nama dan juga membawa diri, tapi tidak membawa adab. Baju dong bawa juga lah. Ya, bawa baju kalau nanti nampak rambutan dorang. Oh my god. Syarizan atau Sakinah atau Ondu, your hope, harapan kau kepada Sabahan, tidak kira lah secara general. Mungkin ada anak-anak muda yang tengah, saya suka lah Sakinah punya konten, saya suka lah, saya mau jadi macam dia lah. Ataupun yang berbakat ni tapi don't know where to go. Apa harapan kau kepada mereka ni? This is the last for you, your stage. Okay, kalau bilang harapan, saya harap
ada sesuatu yang lebih baik di masa akan datang, which is bukan dari influencer saja, tapi daripada semua pihak yang boleh support kerja influencer ini. Sebab influencer ni pun kira satu orang bilang yang mampu menolong sebenarnya ekonomi. Sebab dorang ni boleh bercakap tentang bisnes-bisnes kecil yang ada di Sabah ni. Betul. Jadi SME. Dan lagi satu, saya harap all the influencer ni dapat bersatu, bukan berpecah. Sebab apa? Dengan bersatu, orang tahu bahwa community kecil ini sebenarnya strong. Okay. Walaupun kecil. Betul. Jadi kalau kita yang kecil ini pun berpecah, macam mana kita mau jadi strong? So harapan saya Sabah ni ndak besar, okay, kita kecil saja. Jadi saya harap kita dapat semua bersatu dan juga berkolaborasi untuk membina nama Sabah dengan lebih baik. Ya, Wow, itu dia. Kita mau. Boom. Meletup. Thank you so much for your time, Sakina. Tapi before we leave, kita mau sebut dulu pemenang yang telah mengomen di konten-konten Kita Jaga Sabah ini. Yes. Kenny akan umumkan? Saya akan umumkan pemenang dari TikTok. Tang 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 tang. Hai. Pemenang dia ialah Sofri Anwar. Terima kasih Sofri kepada Anwar. Sofri Anwar. Kamu menerima satu bucket hat ni dipanggil. Sangat, dia reversible, dia sangat padu. Boleh bertukar. Boleh pula ni. Siapa ciptanya barang ini? Hebatnya. But look at this. This is a very nice design, very trendy, very hip. And look at this when you turn it. I love this one. Yeah, man. Ini saya mau. Wow. Tapi dua-dua tapi kau dah dapat producer dah bagi kau. So tapi yang ini bukan kamu, ini kamu akan menang. Tapi ini something from us. Tiada lah apa-apa ini Syarizan, but this is for you. Saya suka reaksi dia. Yeah, there you go. Ya. Boleh sudah pergi memancing anak ikan. Bagi gift sekarang. This is also something from Kinabalu Podcast. Thank you so much. Itu dia. So sekali lagi, thank you so much for your time, Sakina. Syarizan is a very good sharing di sisi berbeza. Selalu orang nampak kau Sakina, undu dan sebagainya. Tapi kali ini kita nampak Syarizan yang mana mungkin ramai yang dah tahu pasal pengurusan mental health dan sebagainya, tentang apa permasalahan. Sebab kau berada di kawanan ataupun di circle influencer ini ataupun content creator di Sabah ini, dan kau tahu apa yang sedang berlaku. Thank you for your sharing, dan kita harap dia jadi orang bilang pelajaran kepada semua, dan juga kepada orang-orang atasan yang mendengar dan menonton. Bolehlah ambil iktibar kepada kita ini yang memerlukan hub, memerlukan satu union. Kita perlu ada award kan? Yes. Betul. Saya harap Tolonglah ada supaya bila influencer ini diberi pengiktirafan, at least orang lebih trust, lebih percaya dengan kerja dia. Betul. Jadi bolehlah kita undi kan gitu. Siapnya tu. Bolehlah kami campaign ini. Atur. Thank you so much for your time. Thank you so much. Actually banyak lagi story saya mau cerita, tapi mungkin sampai sini saja. And saya harap akan ada lagi panggilan untuk saya kongsi lebih banyak cerita menarik. Oh yes. Tapi sebelum kita habis, kau undi di Sembulan kah nanti? Kamu undi di Sembulan kah atau di Tambulan? Sembulan. Kau undi siapa? Ndak. Sampai di sini kita punya episod. Kita akan panggil lagi, confirm kita akan panggil lagi Syarizan ni. Banyak kita boleh cerita. Yes, very fun. Saya sebenarnya mau tanya pasal macam mana dia handle lebih mental health, tapi itu mungkin ada episod. So sampai di sini saja. Jadi podcast ini adalah podcast yang menyatu padukan rakyat Sabah ataupun satu movement yang mana kita ingin Sabah ini terus bersatu padu, sama sokong menyokong dan juga bersatu hati.
untuk menjadi sentiasa bangga dengan Sabah dan menyemarakkan nama Sabah di luar. Wui, terbakar terus. Yep. Jadi KCS Podcast ini memberi fokus pada knowledge based lifestyle. Correct. Dengan penerapan informasi strategik secara santai daripada orang-orang yang genius seperti Sakinah. Betul. Terhadap cinta kita kepada Sabah juga. Betul. Negeri kesayangan kita semua. Jadi sampai di sini saja. Jumpa lagi. Ciao cincau. Bye. Assalamualaikum.